Okey. Uh, boleh tengok muka surat satu, soalan satu. Ini soalan objektif. Kita mula nak. Eh? Okey, mahaza. Ini gambar apa dalam ni? Salwa. Mahaza. Haza. Uh, uzair, mahaza Mauzun Mauzun, ahsanta. ta Yakni ijabah sahiha alif Ba, dia tulis ainabun Ainabun bermakna anggur Jim, bitti Tembikai Wadal tamrun Yakni kumar uh, Tamar lah kan okay, soal ni, ya. Soalan yang kedua Nampak kan? Saya highlight semua nampak kan? Kosong je Ustazah. ah ha? Kosong. Oh. Oh dia tak jadi eh. Tak nampak highlight apa-apa eh. -apa. Tak. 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 Hmm. Maksudnya tak boleh guna lah iPad ni. Kena guna sini juga. Kena ni leceh ni lah. Okey, ma haza haza sahihah mau. Zul nampak sekarang? Oh, nampak. Oh. Okey. Soal ya. soalan yang kedua. Aindaki kitabun. Aindaki bersama kamu. Ki nampak ni? Ki bermakna untuk anti. Anti. Untuk kamu seorang perempuan. Jadi ijabah sahihah hal. Hal aindaki kitabun. Kita bun, adakah bersama kamu seorang perempuan? Kita bun buku. Ini adalah adawatul istifham. Ala-ala untuk bertanya. Alif kam, kam bermakna berapa. Berapa, berapa biasa kita guna untuk kalimah samarun berapa harga ataupun si'arun boleh tulis nak apa yang saya tulis ha, bila awak nampak je kalimah samarun ataupun si'arun ni aa, selalunya kat depan dia akan tanya kam berapa harga berapa bilangan pembulih. Okey, ba -ayna. aina. Aina bermakna di mana. Aina bermakna di mana? Mata bermakna bilakah ataupun berkaitan dengan tarikh. Ataupun selalu dia guna perkataan bilakah awak pergi, bilakah awak pulang? Ataupun tarikh ataupun waktulah. Kalau ada perkataan kharaja minan almuslimuna qad jamia almadrasah zahaba ila madrasah uh, Ah tak apa je nanti tengok balik saya ulangan sebab saya rakam Okey, soalan nombor tiga. Fil usbu'i. Usbu'i bermakna seminggu. Fil usbu'i ayam hari-hari. Ijabah sahihah. Ha, Muhammad Hafiz Iman. Alif ba jimdal. Ba. Ba sahih asanta. Sab'atun tu tujuh. Tujuh hari. Okay. Mak Din. seterusnya. Soal Rabia, soalan yang keempat. Dot, dot, dot. Darro jatun. Dia bagi haza. Hazani, hazihi, wahatani. Omi Zahra. Man huwa Omi Zahra? Mana awak cakap? Hmm, Haza. Ijab sahih ha? Haza. Haza. Sahih aku Okey, kita tengok nah. Tolong mute. Okey. Sini dia minta isim ismul isyarah. Isim isyarah. Kita tengok kalimah darra jatuh. Tengok kalimah Darah jatuh ni ada apa kat belakang dia? Ada tamar. tamar. Betul, betul. Oh, jelas di sini Selalunya tamar. tamar untuk perempuan. Ah, tolong tutup mic. Ah, jelas di sini ada tamar buta. Bila ada tamar buta, kita guna ismul isyarah hazihi. Yang ijabah sahihah jim. Kat sini dia bagi juga hata ni. Ha, hata ni pun juga untuk hata ni pun juga untuk muannas tapi untuk dua. Haza ni Haza ni juga untuk dua tapi untuk muzakkar. Haza satu muzakkar. Hazihi satu muannas. Darah jatuh ini adalah Sa Satu muzakkar Eh satu Mu'annas Sebab dia ada tamar Mutah Jadi ijabah sahihah Jim Okey boleh Fahim tu uh, Boleh faham Amizahara ha, Sebab tadi jawab Hazar kan Perhati betul-betul Jangan menjawab saja Tengok betul-betul setiap perkataan yang diberikan Okay, soalan khamisah, soalan yang kelima. Mi'atun wa arba'atun wa ishruna. Mi'atun bermakna seratus. Aa, jadi, semua ada seratus itu. Okey, kita bagi wise. Mana tadi wise? Dal. Dal. Jabah sahihah ayudah. Dia kata mi'atun seratus. Okey Kemudian dia kata wa'arba'atun empat. Wang ishruna, dua puluh. Jadi betul lah. Seratus dua puluh empat. Nuktuk filuqah Arabiah, empat kan. Nak tulis dalam bahasa Arab kan, kita ambil uh, mula pada kanan kan. Jadi empat. Ishruna, mi'ah. Jadi ijabah sahihah dan. Ijabah sahihah dal 124. Okey, Pak Din. Mal yaumu qabla al-qamis. Mal yaumu qabla al-qamis. Hari apa sebelum hari Khamis? Qabla bermakna sebelum. Ijabah sahihah ba. Sebab kita nak jimat masa nah, yang mana saya rasa Awak memang semua boleh jawab. Ha, saya bagi dia jawapan. Ijabah sahihah ba. Mak Din ma makna al-fawakih fi luqah malayawiyah. Kita dah belajar ni. Fawakih di makna buah buahan ba. Hayawan, hayawanat, sayur-sayuran qadrawat. Adara wa Dal tu dia bagi perbuatan. Perbuatan adalah fi'alun. Al. Fi Okey. Dapat Syrahiman? Okey, Alhamdulillah. Seterusnya. Ma makna baqarah fi lughah arabiyah? Baqarah ini adalah sejenis haiwanat. Baqarah bermakna alif lembu betina. Soalan nombor tujuh. Soalan nombor tujuh tadi ijabah sahihah fawakih buah-buahan. Buah-buahan. Okey. Soalan nombor sembilan. Yasumul muslimuna fi syahri Yasumu Bermakna soma ha, Kita pun tak lama dah nak masuk ni Berpuasa Sedang berpuasa orang-orang muslim Fi syahri Tenang saja Ijabah sahihah Ramadan Ingat lah eh? Keluar soalan macam ni Yasumu Berpuasa Tulis di situ Yasumu berpuasa. Tu je cara awak nak jawab. Kalau awak tak tahu perkataan yang sumu, hmm, tak payah jawab lah. Takkan tak tahu kita puasa bulan bila kan? Dah jadi dah belakang. Kau jadi satu kot lah. Kita berpuasa fisyah hari pada bulan Ramadan. Okey. Soalan asyirah. Soalan yang ke sepuluh. Aidul Aidul mu'allimina. Aidul muallimina fi syahri. Muallim. Muallim, yakni guru. Sambutan hari guru. Ada je perkataan muallim, ada perkataan syahri. Ha, ijabah sahihah mayu pada bulan lima. Kadang-kadang dia guna yaumul muallimina. Ataupun dia tak guna aidu. Dia guna ya'umul muallimina. Haa, tulisan saya sebab saya tu dia guna mouse ni. Memang huduh lah. Apa mak muallim? Aidul muallimina bermakna sambutan hari guru. Sambutan hari guru. Ataupun kadang-kadang dia guna yaumul muallimina. Awak nampak saja perkataan yaumul muallimina, aidul muallimina, ijabah, tak lain tak bukan. Mesti dia tanya bulan bila. Jadi jawapan dia, bulan lima mayu. Yang ini adalah soalan untuk masa tahun empat. Kita dah belajar nah. Syahrul Miladiyah Bulan-bulan Melayu Okey Farisha dapat Dapat, dapat Okey Alhamdulillah Next Okay, kita dah masuk soalan ni yang tidak ada pilihan jawapan ABC. Okey, imla' al-faragh bi ijabatu sahihah. Ah, ha, ada soalan macam ni. Mula-mula tengok dulu soalan dia. Oh, dia bagi nombor-nombor rupanya. Kemudian dia bagi nombor dalam tulisat. Okey, kita tengok nombor yang pertama. Ini adalah kalau rasa was-was, ah, kertas soalan awak tu awak boleh conteng. Jangan rasa ragu-ragu nak conteng. Itu hak milik awak. Awak boleh conteng, tapi jangan sampai conteng sampai Dekat jawapan pun awak conteng. Nah, ha? awak boleh tulis kat sini ya. Tulis ni sembilan. Okey, tulis sembilan tiga. Jadi awak dah nampak dah tiga puluh sembilan. Sebab kadang-kadang kita tak biasa dengan nombor Arab. Jadi untuk memudahkan awak supaya awak tak pening kepala, awak tulis saja dalam tulisan Rumi. Okey, ni kita nampak ni enam. Ni dua, satu. Oh, kita dah tahu dah. Oh, 126 rupanya. Okey, yang ni pun enam. Kemudian. Oh, ni lima. Ni satu. Oh, 156. lima puluh enam. Nampak? Okey, ni berapa tu? Ah ha, tiga. Kemudian empat. Oh, empat puluh tiga. Supaya awak nampak dengan jelas. Uh, jangan rasa diri. Kita rasa, jangan... Kelang kabut nak jawab. Fikir habis-habisan. Masa dia beli sejam suku nah. Oh, ni lapan, tiga, ni satu, ni enam, empat, satu. Supaya awak mudah. Boleh? Okey, kan tengok soalan seterusnya. Dia bagi salah satu. Ni. Salah satu nombor berapa? Oh, salah satu nombor tiga. Okay. Nah, tulis, tulis, tulis. Wa'arba'una Wa'arba'una empat puluh Oh empat puluh tiga Jadi dah dapat Saza voice saya slow Slow eh Suara saya slow eh Isyrah dengar so, suara wak. saya clear tak Suat so, so, je Suat je Awak boleh tingkatkan volume awak Ataupun headphone awak okay, Jadi jawapan dia uh, Yang sini empat puluh tiga Ni jawapan dia Okey. Kemudian soalan yang ke-12. Isna asyara tisatun. Tisatun. Nombor berapa naufal tisatun? Naufal. Tisatun. Nombor berapa tak dengar. Okey. Uh... Nombor satu. nombor sembilan. Wasalasuna. sunah Tiga puluh. Jadi, tiga puluh sembilan. Oh, sini jawapan dia. Ha, tulis. Bila awak dah tulis, kalau sebelum ni awak pangkah. Oh, dah siap. Yang ni dah siap. Yang jawapan awak yakin. Supaya kita tak keliru. Boleh? Ha, sebab dalam periksa tak ada cikgu nak tolong. Ni salah ni. Ni salah ni. Jadi, berhati-hati menjawab. Dah tulis, pangkah jawapan tu. Okey. Okey. Kemudian kita tengok tuan nombor 13. Saya harap nombor 100 tak masuk ah ha? Faisal kalau ikut server tak masuk ni. Eh. Tapi ni soalan UPKK kan. Okey, mi atun. Oh, mi atun 100. Okey, tulis 100. Tis atun 9. Tulis 9. Wa ishruna. Oh, 20. Jadi awak dapat dah 129. Mana 129? Eh, sitatun 6. Ya Allah. Silap-silap ah, Sita Tun saya tak nampak tulisan dia kecil Enam Jadi seratus dua puluh enam Oh dapat dah Sini jawapan dia Seratus dua puluh enam Okey kemudian Mi'ah ah Mi'ah Seratus Dan dia bagi Sama ni ya Tun Mama nak sama ni Tun Lapan ah tulis lapan Tulis lapan wasal asuna berapa wasal asuna 30 Aisyah Humaira wasal Aisyah ada? Okey wasal asuna 30 30 ha tulis 30 Jadi oh jawapan dia 138 ha dekat sini Boleh lah jawapan dia Okey, bangka. Tinggal lagi dua lagi. Ha, yang mana ni? Ha. Mi'ah seratus. Sebab dia bagi uh, jawapan lebih daripada soalan kan? Dia trick awak. Ha. Biasa nombor lah, Kita tak boleh fikir dah. Kalau yang lain kita yakin. Tapi bila dia bagi trick macam ni, awak kena fikir balik lah. Sitatun. Okey, sitatun. Sitatun enam. yang baru masuk ni. Wa arba'una empat. Ha, tu dah tu satu. Oh, jadi 140. Nah, dapat dah jawapan dia dekat sini. Jadi, selamat dapat jawab dengan betul 5 per 5. Yang penting jangan gelojoh, jangan kelang kabut. Buat satu-satu ikut step-step yang saya ajar. Okay. Oh, Hana tanya ni modul yang mana? Ni modul yang saya baru bagi untuk grup Uh, A baru dapat minggu ni. Grup B saya dah bagi. Yang ada depan dia gambar pisang. Yang dia tulis soalan latihan dan ramalan. Ni. Saya tak nampak. Nampak. Nampak tak? Gambar dia ada pisang. Ah, uh, tu Ishrahiman tunjuk. Dan Ustazah bagi Isnin hari tu. Ha, uh, yelah kot saya pun tak ingat banyak kelas. Selang seli. Pening dah saya. Okay. Next. Dan saya tunjuk. Ni yang ni. Ya. Ha? Ya, ya. Ya. Lepas. Lepas. Eh, cah, tutup mana? Saya rakam. Lutfi pun sama. Ni ni nah model yang ni yang ada gambar pisang tu tak ada cover tak ada apa. Ni gambar pisang. Boleh nah siapa yang baru masuk ni gambar pisang. Okey. Kita pergi seterusnya. Okey ni soalan ni kita dah belajar mengenai jam. Al-awqat jam dan waktu. Masih ingat tak lagi? Okey, kita tengok soalan yang pertama. Hmm. Okey, okay, soalan pertama. Sa'ah bermakna pukul. Eh? Nanti pening awak pula. Pukul maksudnya jam berapa? Kam sa'ah sekarang pukul berapa? Ha, biasa soalan dia tanya. Kam sa'ah bermakna pukul berapa? Nampak kan saya tulis ni? Tulisan saya wow. tak elok. Haa. sa'ah Pukul berapa? Kemudian awak puji jawab. Asal. Ha? Tengok jam situ. Mula-mula kita tengok jam pendek. Eh jam pendek. Jarum pendek. Jarum pendek, jarum pendek sini pukul. Uh, hmm. Enam. Okey. Kemudian tengok jarum panjang. Itu dia lah pukul enam. Titik. Jarum panjang dia nombor dua belas. Saya dah ajar bila nombor dua belas. Bermaksud. Hmm. Kosong kosong, Iaitu tamaman Man. Jadi ijabah sahiha di sini Okey dah kena pangkah ah, As-sa'ah Di satu tamaman Okey Mak Din saah Jarum pendek Jarum pendek dia Dekat mana? Dekat nombor empat Jadi tu dia lah nombor empat saya kata dekat kertas awak, awak berhak conteng. Ha, awak berhak conteng supaya nak memudahkan pemahaman awak. Ha, nak pilih jawapan terus tu kan mungkin nak agak susah bagi yang kurang faham. Jadi kita tulis. Kita tulis apa yang saya ajar. Okey, pukul 4. Okey, jadi jadi jarum panjang dia dekat nombor 12. Nombor 12 maksudnya kosong. Kosong. Saya dah ajar je. Bila nombor 12, tambah main. Ada lagi tak tambah main? Oh tak ada tapi Arba'atu tamaman As-sa'atu Itu kan 24, eh? As tamaman, okay. lah. dia orang empat kan eh? As-sa'atu ar-rabi'atu tamaman hmm. Kita dapat no. Ada, no. Ni, no. 17 Okey 17 kak Senang je Awak yang baru masuk belakang ni Kau terkeluar baru masuk Okey yang baru masuk buka modul yang saya baru bagi tu modul yang soalan pertama dia ada gambar pisang yang tak ada cover tak ada apa. Hmm. Okey soalan seterusnya sama niatun asyara soalan 18. Kita okay, tengok jarum pendek. Oh jarum pendek duduk dekat mana tu? Ha, cuba tengok ukur betul-betul dengan pembaris. Ha hmm. ukur betul-betul dengan pembaris. Okey jarum pendek dia pukul 2 ke pukul 1? Haa, kita balik sekejap. Pukul 2. Dekat pukul 2 kan. Eh. Okey, kita tulis dulu pukul 2. Kemudian jarum panjang dia dekat nombor 3. Nombor 3. Suku. Saya dah bagi tahu nombor 3 suku. Maksudnya titik 15 belas mi, uh, ni. Minit. Iaitu wal. Okay. Rubai. Okey dekat mana as-saniyah war rub'i ha sini ini nombor, nombor 16 ni 17 as-saniyah war rub'i Okey kita kira dapat Okey, seterusnya soalan 19 tis ata asyara asaa. Ha? Ah. Tengok jarum panjang. Jarum panjang berada di mana? Jarum panjang berada di mana? Di nom jarum panjang. Modul. Ha, bolehlah kita panggil modul. Sebenarnya set soalan ni. Okey, jarum pendek. Jarum pendek dia dekat nombor 5. Li, Okey, tulis 5. Kemudian jarum panjang dia dekat nombor berapa tu? Oh dekat nombor empat Empat maksudnya dua puluh minit Maksudnya pukul lima dua puluh minit Okey, Saya hanya ajar awak hari tu uh, no, Jarum panjang yang kebiasaan kita Yang senang ingat lah Maksudnya Tamaman Warubai Waniswi Ilarubai Iaitu jarum panjang di nombor dua belas Di nombor tiga nombor 6 dan nombor 9. Ini jarum panjang dia berada di nombor 4. Okey, saya tak ajar. Abaikan dulu. Boleh? Abaikan dulu. Kita tengok soalan seterusnya. Asa ah, jarum panjang dia dekat mana tu? Ha, ah, dekat nombor 7 ataupun 8. Okey, dia tengah-tengah nombor 7. Tak sampai nombor 8 kan? Okey, titik Jarum panjang dia dekat nombor 9. Saya dah bagi tahu jarum panjang nombor 9 45 minit. Bila nampak saja jarum panjang dekat nombor 9 mesti ada perkataan illa rubah. Mesti ada perkataan illa. Ha pandai dah belaka. Illa rubai. Jadi carilah yang mana ada illa rubai. Ha sini ada illa rubai. Jadi sini jawapan untuk nombor 20. Okey, soalan 19 kita tak tahu lagi kan? Dia bagi pula dua pilihan. Okey, tengok sini Ashirah ah, pukul 10. One nisfi awak tahu. One nisfi jarum panjang nombor 6. Jadi bermaksud 10.30. Tapi dia nak sini 5.20. Jadi of course lah yang ni bukan. Yang ni dah buat dah. Tinggallah yang ni Al-Qawmi 1 Was-Sulus Jadi, sinilah jawapan dia Boleh? Andun Najia, boleh dapat jawapan semua? Boleh Okey, Alhamdulillah Siapa yang tak dapat, boleh angkat tangan Nak saya ulang kembali Salwa tak dapat Okey, sekejap eh. Kita erase kembali semua. Okey, kita tengok. Ulang balik soalan 16. Sittatun Asyara. Soalan 16. Kita tengok dulu jarum pendek. Okay, kita perhati jarum pendek dia dekat nombor 6. kita tulis nombor 6. Ni jam. Kemudian jarum panjang dia nombor 12. Maksudnya titik kosong, kosong. Bila titik kosong-kosong bermaksud tepat. Tepat iaitu tamaman. Boleh rujuk nota yang saya bagi nah, nota semua dapat. Cuma penerangan ni mungkin ada yang tak dapat. Ataupun kalau tak ada sekolah memang tak dapat lah. Okey, jadi jawapan dia sini. Sebab asadisah enam tamaman titik kosong kosong. Jadi pukul enam tepat. Dapat Salwa? Dapat. Okey, Seterusnya jam pendek. Tengok jarum pendek pukul 4. Okay, kita tengok pukul 4. Jarum panjang dia nombor 12. Jadi kosong kosong pukul 4 tepat. Rabi'ah tama man ada jelas di sini. Rabi'ah tama man. Rabi'ah 4. Tamaman titik kosong-kosong. Ha. Okey, soalan 18. Dia bagi situ jarum pendek dia pukul 2. Hmm, jarum pendek dia pukul 2. Kemudian jarum panjang dia di nombor 3. Kita tahu nombor 3 maksudnya 15 minit. Saya dah bagi nota 15 minit bermaksud wal-ruba'i wal ruba'i. Jadi kita carilah yang mana ada dua lima belas minit. Yang mana ada perkataan wal ruba'i. Mana wal ruba'i? Sini satu. Wal ruba'i. Saniyah wal ruba'i. Yang ni wal Bukan. Yang ni illa ruba'i. Yang ni wal Yang jadi sinilah jawapan dia. Lapan belas sini. Okey. Wal ruba'i. Kemudian Soalan sembilan belas. Tis'ata asyarab. Kita tengok jarum pendek dia. Kita tengok jarum pendek dia. Jarum pendek dia dekat nombor lima. Okey. Kita tulislah lima. Saya katakan awak berhak tulis. Okey. Jarum panjang dia dekat nombor empat. Nombor empat lima sepuluh lima belas dua puluh minit. Lima dua puluh. Okey. Saya mengaku saya tak mengajar awak untuk minit yang ke-20 Saya hanya ajar awak minit yang Nampak saya tulis sini? Nampak kan? tak? Saya hanya ajar awak minit untuk tepat kosong-kosong Iaitu tamaman Mana saya nak bagi nota? Sini lah Saya bagi nota sekejap Tapi ada dah nota kan saya bagi kan? Okey, tadi kita abaikan dulu soalan ni Okey, kita kak abai dulu soalan ni. Nah. Okey, tengok soalan 20. Dia bagi situ pukul berapa tu? Pukul tujuh. Okey, tulis tujuh. Jarum panjang dekat nombor sembilan. Okey, tulis empat puluh lima minit. Yang ni dah semua pandai tengok jam kan? Saya tersayang tu. Okey, bila empat puluh lima minit saya dah pesan, mesti ada perkataan illa ruba'i. Okay, jadi cari dia dekat atas yang mana ada illa rubai. Yang ni saja ada illa rubai. Tu as-samina tapi tulis pukul 8 ustazah. Maksudnya adalah pukul 8 tolak 15 minit bermaksud pukul 7.45. Jadi sinilah jawapan dia. 20. Boleh? Okay, yang ni tinggal sembilan belas tak jawab lagi kan? Okey tinggal lagi soalan yang jawapan dia yang ni dengan yang ni Yang ni dia bagi Al-Qamisah lima Wasulus ni apa entah tak tahu Okey al ashirah pukul sepuluh Wa Nisfi tiga puluh minit buat tiga puluh Tapi sini dia bagi nak lima dua puluh Oh lima yang ni lah kot ha, Jadi inilah jawapan dia Sembilan belas Okey dapat? Aniza, ah, Haziq dapat Haziq. Tamimi dapat Tamimi. Dapat. Mau masuk. Mau masuk. Tamimi dapat. Saya semua dah buat lah. Ah, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey. Okey, sekejap eh. Saya clearkan. Saya bagi lagi sekali nota. Okey. Saya bagi sekali nota lah. Okey, bila jarum panjang ni nota nah eh? saya kena tulis dekat sini juga pasal dia tak boleh tulis kat luar-luar aje kita try tulis kat luar nampak tak nampak tak saya tulis Salwa nampak tak tulis nampak tak pun saya tak, tak ada pun. tak tak nampak saya suruh tak, tak nampak, nampak. nampak. okey tak apa kepada sebab seguna yang tu juga sebab sini tak nampak. Okey, tak apa. Okey, saya ajar yang pertama, bila jarum panjang berada di nombor eh jarum panjang berada di nombor 12. Okey, jarum panjang nombor 12. Maksudnya titik kosong kosong iaitu tamak main. Saya ulang balik nah. Boleh? Ini nombor satu. Okey, nombor dua, jarum panjang di nombor tiga. Maksudnya titik 15 minit. Dekat belakang dia akan ada wal ruba'i. Tak kisahlah jarum jarum pendek dia nombor berapa. Jarum panjang nombor tiga je wal ruba'i. Okey, yang ketiga jarum panjang di nombor uh, Enam. Bermaksud titik 30 minit. Iaitu ejaan dia one nisfi. Separuh. Ha. Hmm. Dapat. Dan yang terakhir, jarum panjang dia berada di nombor sembilan. Iaitu titik 45 minit. Kejayaan dia kita sebut illa ruba'i. Maksudnya, tolak 15 minit. Okey. Yang ni je awak perlu ingat. Awak ingat je poin dia. Kalau jarum bayar nombor 12, maksudnya kosong-kosong, tamaman. Jarum panjang duduk nombor tiga saja, Oh, lima belas minit. Ingat kalimah waruba'i. Jarum panjang nombor enam. Ingat wanisfi. Jarum panjang nombor sembilan. Ingat illaruba'i. Saya harap dia tak minta awak tulis. Dia bagi pilihan jawapan macam ni. Supaya mudah lah kan. Kalau awak tulis agak. Soalan tu akan jadi agak susah lah. Awak kena hafal lah pukul berapa? Pukul satu al-wahidah, pukul dua as-saniyah. Harapnya dia bagi pilihan jawapan. Buat saling balik je. Okey, Alhamdulillah. Okey, Mak Din. Kita pun masa macam buat idah. Terusnya. Okey. Next. Surat seterusnya. Okey. Okay, dia panggil, uktub adawatul istifham fi makaniha munasab. Munasab? Haa, ah, munasab. Tulis adawatul istifham ni tulis. Adawatul istifham ni maksudnya alat-alat uh, soalan ataupun tanda tanda soal. Oh, tanda soal macam ni kan? Eh? Ni tanda soal. Ah, kita panggil apa dalam bahasa Melayu? Ah? Di mana? Mengapakah? berapa dalam bahasa Arab kita panggil alat-alat penyoalan. alat-alat penyoalan. Tulis alat-alat penyoalan. Okey yang pertama mata. Mata bermaksud bila. Ha tulis bila. Maza apa? Apa apakah? Mana-mana pun boleh. Bila-bilakah pun boleh. Kam berapa? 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 Muka surat berapa? Berapa? Buku surat seratus tujuh puluh lima. Kalau ikut situ, muka surat seratus tujuh puluh lima. Soalan dua puluh satu. Dapat, Hana? Dapat, Hanan? Hana ni dorotol lah. Ha? Ifah dengan Izzah kan? Ha? Okey. Ya Kemudian, Man. Man. Main kita gunakan untuk siapa Siapa di sana Okey siapa Tulis nak. Lah. Kena rajin-rajin sikit lah nak puasa ni Okey Aina Di mana Kut lah dengan sebab awak saling balik Apa yang saya suruh saling ni Tiba-tiba terlekat di ingatan Masa puasa naik kan ah, Mana nak tahu Kadang-kadang kita saling ni dia cepat serap Masuk dalam kepala kita dalam akal fikiran kita. Hmm. Jadi mata bila masa apa apakah kam berapa berapakah man siapa siapakah aina di mana di manakah Okey dia bagi sini anta Ya betul kan anta anta kamu lelaki kamu lelaki takkan nak kata bilakah kamu lelaki apakah kamu lelaki macam pelik Berapa kamu lelaki? Siapakah kamu lelaki? Di manakah kamu lelaki? Jadi ijabah munasabah. Jawapan yang paling munasabah adalah man. Man anta? Man anta? Ana tilmizun. Siapakah kamu lelaki? Ana tilmizun. Saya seorang murid lelaki. Ha itulah Ijabah munasabah. Jawapan yang paling munasabah. Okey, seterusnya. Tazhabu, odan. Ha, nampak tu ada perkataan tazhabu. Tazhabu. Tazhabu, tazhabu. maksudnya pergi. Odan uh, Hodan uh, Esok Jadi ijabah dia soalan yang Jawapan yang sesuai apa? Mata Ataupun uh, bila tazhabu ni Lebih kepada Aina Aina tazhabu Hodan Ijabah sahih Aina Bila tazhabu ni Lebih kepada Aina eh Aina Aina ha? Ah? Aina ka mata. Aina, Aina, Aina. Aina tazhabu khodan. Di manakah kamu hendak pergi esok? Ah, ha, macam tu dia kata. Okey. Seterusnya. Roja'at. Roja'at ni bermakna pulang. Roja'at. Ya Umar. Jawab sesuai. Jawapan yang paling adalah mata. Mata. Bilakah kamu pulang? Jadi di sini untuk supaya awak senang pemikiran awak kalau ada perkataan zahaba awak pilih aina. Kalau perkataan raja zahaba dia zahaba awak pilih aina. Kalau dia naik dua-dualah. Biasanya dia naik salah satu saja dia tak akan bagi sebab dua-dua soalan ni dia macam hampir-hampir. Awak akan pilih jawapan dia Aina Kalau dia naik Roja'ah Awak pilih jawapan dia Mata Roja'ah ni pulang Okey Kemudian surat asusnya dia, dia bagi situ Samanu hazal qalami Samanu ni maksud harga ha, Saya dah bagi tahu tadi Dekat soalan nombor berapa tadi Kan Bila ada harga jamah hmm. kam um, kadang-kadang dia tak pakai samanu kadang-kadang dia pakai siarun sin Airo ra nah salah satulah dua-dua ni bermaksud harga bukan syarun eh syarun rambut ini si'run okey dan soalan terakhir Faalat andal patisyati. Ah, ha. maksudnya maza, apa yang kamu buat ketika di pantai. Maza. Okey kebiasaannya kalau awak nampak perkataan fa'alat ijabah dia adalah maza. Soalan untuk adawat istifham ni dia takkan Uh, apa soalan dia tak lari banyak dia akan main soalan lebih kurang macam ni saja Ha uh, sama ada dia kata anta atau anti huwa hia Jadi jawapan dia man dia takkan lari banyak dia akan guna untuk kam dia akan guna samanu atau insya Insyaallah memang takkan keluar soalan ni lebih daripada ni samanun atau siarul Jadi awak boleh aim dah di situ kalau samanun je siarul jawapan dia mesti kam kalau untuk faalat maza ni Biasanya mana guna faalat Apa yang kamu buat ha, Ataupun awak nampak je perkataan faala Akan jawapan dia maza Soalan dia macam tu je Dia takkan ubah-ubah soalan yang uh, Lebih-lebih sangat lah Sebab tu tahap awak kan okey dapat semua Far Farif. Dapat. Faris dapat Okey, Alhamdulillah. Okey, seterusnya. Tengok soalan seterusnya. Okey, yang ni uh, soalan mengenai ayat dalam bahasa Arab. Penggunaan muzakar mu'annas. Uh, kemudian penggunaan mufrod musanna jama'at. Uh, soalan ni berkisar penggunaan lelaki perempuan. Bilangan satu tunggal ataupun bilangan tu dua ataupun bilangan itu ramai. Okey. Kita tengok soalan pertama. Soalan 26. Sittatun wa asyruna. Dia bagi telmizani najihani. Awak nampak ada alif nun. Depan ada alif nun, belakang pun ada alif nun. Itu bermaksud ayat ini adalah ayat musanna iaitu ayat dua. Fa janganlah Ayat dua Okey Tolong tutup mic semua Ayat dua Tapi kita tak tahu Tak tahu ayat dua ni Untuk lelaki Atau untuk perempuan Dia bagi Telmiza ni Najihani Dia tak ada ta Jadi ayat dua Lelaki Dia bagi pilihan jawapan Anta Antuma Sebab itulah kena hafal Huwa huma hum hiya huma kunna anta antuma antum anti antuma antunna ana nahnu huwa huma hum huwa satu lelaki huma dua lelaki hum tiga lelaki hiya satu perempuan huma dua perempuan Hum Hunna Tiga perempuan Anta satu lelaki Okey satu lelaki sini Antuma dua lelaki Okey saya cakap dah Soalan awak, awak boleh conteng supaya awak tak keliru. Ha, awak buat, oh ni ada alif nun. Tulis siap-siap. Alif nun maksudnya dua. Tulis dua. Boleh? Jadi awak kena cari samalah sebab sini dia nak dua. Sini dia bagi dua. Jadi awak kena cari yang dua lelah. Okey, jadi jawapannya antuma. Boleh? Okey, soalan sebenarnya dia bagi talamis. Mujtahiduna. Talamis ini adalah jamak untuk telmizun. Biasa dah selalu kita jumpa. Saya bagi tahu selalu ini adalah bermaksud tiga lelaki. Mujtahidun ada wawnun. Juga bermaksud tiga lelaki. Okay, dia bagi anti. Anti maksudnya satu perempuan. Antum, tiga lelaki. Jadi jawapannya tiga lelaki lah antum. Ha, nanti kita bersemuka saya akan ajar semula yang ni. Ni kita tentu sikit-sikit ya nah. Bersemuka nanti ha, awak paksa hari Khamis bahasa Arab hari Rabu kita akan buat kelas selepas habis paper awak hari Rabu kita akan buat kelas saya akan sentuh tentang domir, fi'il, mufrad, musanna dan juga jamak muzakkar muannas. Okey, ni kita sentuh secara kasar saja. Telmizat ada alif ta di situ. Dia dia kena awak faham konsep aja. Ada alif ta. Alifta ni maksudnya perempuan iaitu tiga perempuan. Ha, carilah yang mana tiga perempuan. Huma dua atau tiga ha, dua atau dua lelaki atau perempuan. Oh, lelaki boleh perempuan boleh. Tapi dua. Dia nak tiga. Pun Ah, ha, tiga perempuan. Aha. Jadi jawapannya. Hunna. Tiga perempuan. Okey, kemudian dia bagi here tell me zatun. Ah, sah, -sah tell me ni satu perempuan. Jadi awak nak jawapan dia najihun atau najihatun? Najihatun. Ya, asanta. Najihatun juga satu perempuan. Jadi jawapan dia najihatun. Fahim tu? Fahim Fahim kalau tak faham nanti insya Allah saya terang balik Insya Allah tak ada masa lagi sekali perjumpaan Untuk semua sekali Okay next Yang ni senang saja boleh tengok kamu sebalik semua oh, Saya tak nak ya. video tahu jawapan boleh nak Okay yang ni tengok siri jawab siri dia bagi jawapan Pilih je hayawai nasabah berdasarkan gambar Yang ni pun senang sambung suaikan tapi jangan sambung huruf apa? Huruf apa yang awak tak boleh sambung? Alif. Huruf sambung huruf alif. Wow. Dan. Zal. Ra. Zai. Dan juga Hamzah. Hmm. Boleh? Okey, saya pun tak nak, saya, tak nak bincang. Dan saya Senang, jadi. Bahagian tu saya tak reti buat. Apa dia? Bahagian tu saya tak reti buat. Bahagian mana? Bahagian ni tak reti buat. Ha, hmm, sebab dia bukan suruh sambung perkataan, dia suruh cari perkataan. Ha, bukan dia suruh cari perkataan, dia suruh uh, apa susun. Ha, uh, susun balik perkataan ini menjadi kalimah yang sesuai. Biasanya macam inilah eh dia suruh susun. Kawin ni maksudnya kawin alhuruf. huruf jap-jap. Ah, kawin ni maksudnya uh, uh, apa susun balik huruf-huruf ni ataupun dia kena rotik bentukkan balik perkataan ini menjadi perkataan yang betul. Bentukkan balik perkataan ini menjadi perkataan yang betul. Okey, dia bagi saya ni Namrul ataupun rumanun. Ha mana-mana boleh. Dia bagi ta ra mim nun alif. Jadi apa-apa perkataan yang awak bentuk daripada huruf ni, huruf-huruf ni yang boleh difahami jawapannya adalah betul. Boleh? Jadi soalan ni uh, dia tak tak payahlah. Jadi berkenaan mesti namru ini haiwan. Rumanun ini buah-buahan. Ruman buah ada lima. boleh eh ni bukan rumai tampung rumai kenapa dia bagi macam tamin oh maksudnya tak semestinya awak ambil semua huruf yang ada pilih je yang mana huruf yang awak berkenan bentukkan perkataan yang sesuai contoh dia bagi sini ma maris Hmm, ha, boleh guna maris. Boleh? Ha, tak semestinya awak ambil semua huruf yang diberi. Awak boleh guna huruf yang awak rasa dah dapat perkataan tu asalkan huruf-huruf tu ada dalam pilihan yang diberi? Yes. Tapi saya rasa tak masuk sebab ada susah pelik-pelik macam ni. Uh, ha, ataupun yang ni pula Namirun. dia bagi ha, Awak boleh namirun Ataupun namlun nah ha, Ikutlah namlun boleh semut Namirun pun boleh ha, Asalkan perkataan tu Awak Faham maksud dia Ataupun cikgu tu faham maksud dia Yang ni sa'labun hmm. Ataupun La'iba Mana-mana boleh Yang ni yunyu Yun. Yu. yun you. Dapat kan? Ada ya dua. Ada noon, ada wow dua. Yang ni hmm bara sad fajin. Kata apa Eh? Sesuai ke? Ha. balik balik fikirlah. Boleh? Kita banyak masa dah, dah habis masa dah sebenarnya. Saya nak ajar satu Uh, soalan yang ni senang saja. Mas. Uh, Uktub asma' isyarah Awak pilih sama ada Aj. Sama ada Haza Aj. ataupun Ajihi. Hazihi Dah pandai semua kan? Yang mana nak guna Haza Adalah yang tidak ada tamar Betul ingat balik ni Hazihi Yang ada tamar Betul Boleh? Okay, soalan bawah pun senang Khamsah minah syuhur minah dia Syuhur minah tu apa? Yanair Fabroin Maris. Maris Ibrin Ah ha, Nyanyi balik Tulis saja dia nak lima Tulis saja Kalau dia kata syuhuru Islamiyah Syuhur Syuhur ni bulan-bulan bulan Syuhuru Islam. Islamiyah Bulan-bulan Islam Nyanyilah balik lagu bulan-bulan Waram -bulan. Apa? Waram Safar Muharram, oh Safar, so Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rabi'ul Awal, Rabi'ul Akhir tu semua. Okey, dapat. dapat. Okay, next. No, siapa yang baru masuk ni? Ah, yang ni. Dulu-dulu uh, pernah masuk soalan uh, buat ayat. Kemudian dalam berkurang kurang dah tiga tahun atau empat tahun dah tak masuk soalan uh, buat ayat. Ha, tapi soalan PKK memang setiap tahun ada buat ayat. Boleh? Untuk buat ayat, yang pertama awak perlu kenal pasti ayat itu ayat uh, isim, kata nama ataupun kata kerja. Hmm. Kalau kata nama saya dah ajar sama ada perkataan itu ada... Sebelum ni, mix sebelum ni saya dah ajar kan? Kalau kata nama Kata itu ada alif lam Ataupun huruf belakang dia Berbaris tomatai Itu adalah kata nama Ataupun nama orang Uwai, Salwa, Ahmad ha, Itu kumpul kong kong lah nama orang okay, Kita tengok soalan yang pertama Maktabun Maktabun ni kata nama ke kata kerja? Ustazah Sin kita ada ya. ya, okay. Ha? Ada apa? Ni soalan dia kata kau we. Kau go Telegram. Go Telegram hantar aja sekolah tu adalah. Tawin cumal mufidah maksudnya bentukan bentukkan ayat-ayat mudah. Di kalimat tu atiyah berdasarkan perkataan yang diberi. Okey jadi yang pertama awak perlu buat adalah Ha? Tak apa, tak Nantilah Puan Isya. Ha, masa dah habis ya, saya tahu. Saya nak beritahu sikit ni je. Perlu kena pasti kata itu isim. Kata nama atau fi'an. Okey, isim nak kenal macam mana? Ada alif lam dan juga tanwin di belakang. Okey, maktabun. Maktabun bermaksud, kalau tak tahu maksud, awak kena pasti, oh ni isim. Bila isim, yang pertama awak letak adalah ismu isyarah. Letak. Haza atau hazihi. Ha. Okey, maktabun ini tak ada tambah buta jadi tak hazalah. Hazal kemudian Maktab. isi maktabun. Hmm, senang je nak buat ayat. Ha. takat ni pun uh, boleh dah. Ayat awak sudah boleh diterima. Hazal maktabun. Ini adalah meja. Senang, simple. Siap. Ataupun boleh isi zalika maktabun. Itu adalah meja. Tapi untuk menjadikan ayat awak lagi tanpa keraguan. Ha. Ah, ini meja kabirun. Ini meja besar. yang besar. Kita tambah sikit kata adjektif. Ataupun soqirun. Ataupun nazifun. Bersih. Kata-kata adjektif. Okey, kemudian saya kita pun buku. Senang saja. Buat. Haza kita pun dah jadi ayat yang boleh difahami. Ini adalah buku. Tambah haza kitabun kabirun. Ini adalah buku yang besar ataupun ini adalah buku yang suairun, buku yang kecil. Okay, telmizon juga isim sebab kat belakang ni ada zon, ada domatain. Ha tulah haza telmizon. Ini adalah telmizon. Televisyen bermaksud Seorang murid lelaki. Seorang murid lelaki. Nak sedap lagi tulis Haza Ten Mizun Mujtahidu. Seorang murid lelaki yang Mujtahidu yang rajin. Kita tambah sikit kata adjektif. Kata sifat kepada uh, apa benda yang kita bagi tahu tu okey jalasa alamak jalasa tak ada tanwin kat belakang dia ha itu bermaksud kita tak boleh buat ayat yang macam di atas Sebab ini adalah fa'an Bukan isim Ini adalah fa'an iaitu perbuatan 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 Bila perbuatan awak gantikan dengan nama orang Ataupun letak domir nah, Senang kita buat nama orang Kita buat jalasa ni kita tahu Ahmad. Untuk lelaki kita buat Ahmad Ahmad jalasa. Oh tak tahu maksud jalasa apa kan? tulis je lah Ahmad jalasa sudah lah. Kurang-kurang awak dapat satu markah. Kalau tahu maksud jalasa ialah duduk. Tambah sikit lagi. Ahmad jalasa ala duduk atas apa? Kursi. Kamu Mula ayat terlengkap. Ya, toyib. Ala kursi yo. Kalau tak tahu maksud, tulis saja nama orang, ambil balik jalasa. Kurang-kurang insyaAllah awak dapat satu. Jangan tinggal. Kurang-kurang dapat satu markah pun rezeki, betul? Tui. Ha, jangan tinggal. Okey, kan? Sebab kita tak tahu masuk jalasa, kan? Ha, nanti nak tulis bagi penuh, awak tulis uh, jalasa ala kitab pula, tak sesuai pula. Hmm, jadi, awak tulis ya, Ahmad jalasa titik. Jangan lupa titik lah kataba. Okay. Kataba pun bukan isim. Jadi tak bolehlah guna hazah hazihi. Jadi fi'il. Jadi kita tulis nama orang. Ahmad. Jepi lah. Ahmad banyak kali pun. Ha, ikutlah. Masih pun nak kata salah kan? Ikut suka lah. Ahmad kataba. Ahmad menulis. Titik. Kau awak dapat satu markah markah. Okey. Kalau awak rasa uh, tahu, oh kataba tu susah beritahu. Kataba maksudnya menulis. lah Ahmad kataba menulis apa? Alah. Menulis fil kita dalam buku dia. Fil kita bihi. Ha, yang ni yang advance dah pandai maksud boleh buat ayat yang lengkap. Fil kita bihi menulis dalam buku. Ataupun menulis di fisaburah, di papan putih. Boleh? Boleh. Dapat? Dapat. Ya. Okey, ingat kan Bezakan dulu isim atau fi'an Kalau isim, letak je hazihi. Kalau nak cantik, tambah adjektif Kalau dia fi'an, letak nama orang Kalau rasa fi'an tu untuk perempuan, letak perempuan Kalau fi'an tu untuk lelaki, letak lelaki Okey Dan soalan terakhir, susun ayat Saya dah ajar dah macam mana nak buat susun ayat Okey, boleh buat Senang saja, mula-mula kita cari domain Kemudian fi'an Kemudian isim Okey, saya ulang lagi sekali nah. Eh. Yang pertama, ni last untuk susun ayat. Mungkin ada yang minggu lepas tak masuk atau sebelum tu pun dia tak masuk mi. Okey. Yang pertama untuk susun ayat cari domir. Domir. Okey, itu cari perkataan haza, ah uh, haza pula huwa, huma, hum, hiya, huma, kunna. Kalau ada hazah hazihi pun boleh letak isim isyarah. Domir ke isim isyarah ke apa semua boleh letak tu nombor satu. Kau tak main awak. Nombor dua. Fi'an. Cari fi'an. Macam mana nak kenal fi'an? Dia buk, tidak ada alif lam. Dan belakang dia tidak ada tanwin. Depan dia awak kena hafal fi'an madi, mudorek dan amar. Iaitu depan dia biasa ada ta, ya, nun atau alif. Boleh? boleh. Okey, contoh zaahabu, ya zaahabu, ya'ishu. Ah. Ha. Okey, soalan uh, nombor tiga cari isim. Isim, isim. Isim. Isim adalah perkataan yang ada alif lam. Is, tapi dalam ni, kadang-kadang dia tak ada alif lam, tetapi isim itu berbaris ujung dia fathah. Berbaris fathah. Ujung dia baris fathah cari saja perkataan yang ujung dia baris fathah. Boleh? Boleh. Ha, contoh ni. Ha, ataupun ada alif lam. Ikutlah mana-mana. Sebab buat ayat ni kalau awak tak faham maksud yang ni je tip yang saya boleh bagi. Kurang-kurang insya Allah uh, 80% mesti jawapan awak betul. Untuk yang soalan yang mudah lah bukan soalan sampai tujuh perkataan ini untuk soalan yang lima perkataan ataupun empat perkataan. Okey, tip yang keempat Lepas cari isim, cari huruf jar okay. Huruf jar Huruf jar iaitu Ila, ala, fi dan sebagainya Dah habis huruf jar, cari balik isim Tapi isim ni Mesti berbaris bawah Carilah huruf yang Perkataan yang huruf terakhir dia Berbaris bawah Okey, boleh? Boleh Boleh kalau faham maksud, tak perlu guna titik ni Tapi kalau awak tak faham maksud Awak gunalah titik ni Sekurangnya awak boleh susun ayat Dan ayat awak itu Kemungkinan uh, betul adalah 80% Ataupun 70% Saya tak jaminlah awak betul semua kan uh, Tapi inilah titiknya Contoh eh, saya bagi Soalan yang pertama uh, Okey Is domain tak ada hua hua hum tak ada Okey fine Fe'al Yang mana fe'al Ila bukan fi'al. Yes, Ila adalah huruf jar. At-telmis juga bukan fi'al sebab dia ada alif lam. Jadi jawapan yang pertama, ya zahabu. Kemudian isim. Dia kata isim. Oh ni ilah huruf jar. Tuan Zah kata bukan. Ha, ni nombor dua. At-telmis At ila madrasah. Jadi betul? Walaupun tak faham maksud, awak guna tip tu, awak dapat cari jawapan yang betul. Boleh? Boleh. Okey, syukran jazilan. Ada apa-apa masalah? Saya harap boleh faham. Jadi good luck. Jangan rajin buat uh, latihan. Salah.